Thank you.
Είχε να χειλεί. Πού ρε, χινρά είναι. Χινρά. Δεν τζάπρι. Βουλάω πίρο φτύπα μου. Αλλά σου βούμε γορτέτα μου. Oke, teman-teman lanjut lagi. Kurang ribu kok. Aduh, nyanyi. Lanjut lagi. Ada dapat terang. Jadi ya, ini kawan saya sudah menakut-nakuti. Ya. Gila lu ya. Beli dua lima. Satu, dua, tiga. Okey, okay, nice. Aduh, aduh, aduh. Ken, Ken. Kenal, kenal. Kenal, kenal. Kenal, kenal. Kenal, kenal. Kenal, kenal. Kenal, malam dulu nih, bertemu juga nih. Helang, helang dulu nih, helang weh. Helang. Helang. Meh, meh, buat meh, meh. Helang, helang. Helang, Pai. Helang. Selang bagus dia. Oh, lo. Eh? Oh, lo. Rumah di pinung weh. Hmm? As. Kita juga abang netong. Okey, ini teman-temannya. Kasih tembakan. Dalam misi majuntak. Oke, parti solepar katanya. Exop guys. Wih. Malam dulu. Nice. Okay. Wah. Maaf bawa ya. Maaf ya. Maaf ya. Oke. Burung langka. Buat. Jadi baru nih. Jauh sih ya. Alay mau buat ah. Bau dulu bau. Daung pidong ah. Ambil ambil lagi. Eh. Tidak. Ambil ambil. Ah ah mau ini ya. Buat. Jadi pegang pegang kok. Oke guys. Buat kok kok kok. Burung ayi don, selang don, elang don, elang don, elang, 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 ya, lali, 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 elang. Kang siapa nak? Go go go. Elang don, makarawai. Oi, nama biar ramai dengan ayi patokan ayi berunjuk ni, paras dulu ni, cik tu. Ber cakaran ayi. Dapat kami tadi elang ini. Sudah, sudah, sudah.
masih lebih. Wah. Udah. Udah. Alang odor wae. Alang odor. Pegang lah lu. Ah, oh, masuk ae. Oh, wis si pemering oi. Dang nang pemering nah, mesti ro cekerne. Cekerne do, ana cekerne do. Cukuk. Aduh, pengutamu yo. Buat, betul. Lu masih mulus lu buat. Udah lah, ambil lu. Lu buat leh. Buat do. Buat man, mantap. Buat lang. Ya tiba kau mati namun. Buat malah. Dia bayar buat undi biar kau elang ni. Amu dah so. Hei, lu elang di. Makanan ya, kok. Oh, ternyata ada buah-buahan ya, guys. Ini banyak guys, buah-buahan, rambutan namanya. Oh, apa yang terjadi? Kok? Injek itu. Nampak je. Jadi lompat kan. Hasil je. Yang dah pun. Jadi juga tu. Zoom eh. Jauh jadi menumpang. Gue mana pula biar lalu udah kena si goltok. Ini kan. Oh. Sini. Oke. Lompat le. Komando lah tiang pertama. Oke. Udah gudang gue nih. Tuh udah mau nah. Ambil lagi. Nyadu le, urak-urak nih le. Aduh, tak. Tahan. Gini bang, tang rapas. Gak sih mama. Alar. Kita bakuan, woi. Isu lemah dongannya masuk bagus. Mencak lagi. Nah, kita. Oh. Mutong lah. Tarik jauh tu kok. Kutik dorok. Dah ngalah tadi. Bor ngino na me ngede bunno. Nana ni kalung. Ngalah. Punggulun. Ngalah sawti me de bunno na. Punggulun gejengan. Kita tarongan ta. Buat bidung enta. Aki dah ngoloh, asal telik kau nunggu ni. Kelang odor ide. Kelang, di bawah kan lang odor ni ya. Hey. Kelang. Kelang. Kelang ya le dong berani sama anakku. Sakar rey lo birau. Senterong. Sudah bisa mudi.
sini. Okey. Mas mau lo kok jaga dua nih. Hai dua nih hatra sini roh itu. Jaga nih ponggol nih. Awas baik guys. Ah tarik kok. Jugul mata yon. Mas leh. Aduh, ini tepu. Masa-masa ini. Aduh, ini ibu. Ini ibu, semua dia asmat tuh. Ah, bayon. Jauh, ibu. Ini boleh dulu leh, oke leh. Aduh, leh, barang yang bolong. Ay, kau, kau. Aduh, tebaki, tebaki budi. Let's go. Itu yang kita lalu. Okey, center untuk lego. Tidur leh. Center no. Masa sini sih. Masa center saya bang. Orang lu tak mengerti. Bisa tebui. Dia bilang buat jual rambutan mod. Kepengi buat tu. Baik, lemah dah. Pidungi le. Ini hasilnya
ubang, kelapa ubang. Ini ayam penyet. Ayam penyet.